Hi guys, bersama saya Luke dari JNT Express. So hari ni saya nak share dengan awak semua macam mana kita nak balut bakwa ataupun daging salai. Okay, before kita pergi deep dengan macam mana nak balut, ada sedikit pemberitahuan untuk korang semua. Okay, untuk daging salai ni hanya boleh balut yang vacuum pack sahaja. Okay, so maknanya kalau tak ada vacuum pack, tidak dibenarkan untuk hantarlah. Sebab apa? Sebab untuk pastikan yang daging ni tahan lagi lama. Okay, so tanpa membuang masa, jom kita proceed dengan balut. So first, korang kena balut menggunakan bubble wrap. Alright, so untuk keselamatan, kita better balut 2 ke 3 layer lah. Okay, so dalam contoh ni, saya akan balut dalam 3 layer. Okay, so ni first layer. Alright, and then second layer, and lastly 3 layer. Okay, so biar lagi tebal, lagi selamat sikit lah. Alright, and then balut je macam biasa. Okay, so lepas dah siap balut, alright, kita masukkan dekat kita punya courier bag ni lah. Okay, so dekat saya sekarang ni ada 2 courier bag. Satu yang biasa dan satu ialah untuk next day delivery. Okay, so bergantung kepada mana satu pilihan anda. Sekiranya anda menggunakan penghantaran biasa, so guna yang ni lah. Okay, tapi kalau anda menggunakan next day delivery ataupun penghantaran keesokan hari, so guna ni supaya kami dapat perasan dan dapat menghantar parcel anda lagi pantas. Okay, tapi untuk contoh ni, saya akan guna yang biasa punya, which is yang putih ni. Masukkan je dalam bag ni. Okay, okay, so sekarang kita dah siap balut. So kita kena tampalkan airway bill pula. Stiker fragile jangan lupa. Okay, so kalau anda hantar stiker fragile, pastikan letak bersama supaya kami boleh perasan. Alright, pastikan semua dah okay. Dah siap? Jom kita buat drop test. Alright, sekarang kita dah sampai dekat gateway JNT. Okay, so macam yang saya cakap tadi, kita akan buat drop test lah. Okay, tapi sebelum kita buat drop test, just untuk pengetahuan korang semua, kita akan ada 3 test hari ni. So first, kita akan buat drop test lah. Saya akan buat just drop daripada sini dalam ketinggian lebih kurang 1 meter macam tu. Okay, and then next, kita akan buat dekat satu mesin pula. Kita akan letak dia dekat satu mesin dan tengok dia okey ke tak okey dengan packaging kita. Last kali, kita akan ada last test, which is compression test. Kita akan tengok dia dekat lori dengan sorting, macam mana bila kena empap, barang ni steady ke tak steady. Okay, so kita akan start dulu dengan drop test. So saya akan lepaskan dalam, saya kata ketinggian 1 meter lah. Okay, so dengan kiraan 3, 2, 1. Alright, okay, so drop test dah siap. Sekarang kita pergi auto spring machine pula. Jom. Okay, so bunyi bag kita dah sampai. Okay, so dalam ni tadi kita dah isi bakwa kita dalam ni lah. Okay, so apa yang akan berlaku sekarang ni, bunyi bag ni akan diletak dekat sini. Okay, barang-barang kecil semua dalam ni sebelum naikkan kat lori. So nanti dah naik lori, sampai kat kita, kita akan buat pula untuk buka lah, untuk next tengok elok ke tak elok bakwa ni. Okay, so itu saja. Hi guys, okay, so sekarang ni parcel kita dah sampai. Okay, kita punya bakwa ataupun daging salai lah. So sekarang kita nak unboxing, kita tengok lepas kita punya test tu macam mana parcel kita, okay? Macam mana item dalam dia, okey ke tak okey. So jom kita tengok sama-sama. Okay, alright, so nampaknya kita punya daging salai okey je, tak ada apa-apa condition, okay, koyak ke apa ke tak ada. So yes, semuanya okey. Right, so inilah cara dia macam mana kita nak balut bakwa ataupun daging salai untuk musim perayaan ke, untuk apa musim ke, semuanya boleh digunakan lah. Baiklah, berdasarkan video yang telah anda tonton tadi, okay, kami di JNT Express sangat menggalakkan anda semua untuk menggunakan perkhidmatan JNT Super ataupun Next Day Delivery untuk mendapatkan perkhidmatan premium daripada JNT Express. Okay, sekiranya anda menggunakan perkhidmatan JNT Super, anda bolehlah menggunakan kotak JNT Super kami ini yang berwarna merah, okay, dan berat maksimanya hanyalah 5 kg. Alright, sekiranya anda menggunakan kotak ini, kotak ini hendaklah juga dibalut dengan bubble wrap sekurang-kurangnya 1 hingga 2 lapisan bubble wrap lah. Okay, dan sekiranya tak nak guna menggunakan JNT Super, tak apa, kami juga ada perkhidmatan next day delivery di mana anda boleh menggunakan
flyers yang telah kami sediakan, okey? Tapi sekiranya tidak menggunakan flyers, gunakan kotak biasa pun tak apa. Tetapi jangan lupa untuk tampal stiker next day delivery kami bersama-sama dengan stiker fragile, okey? So tujuan untuk membezakan ataupun menggunakan kotak yang berbeza ialah supaya kami dapat perasanlah, okey, yang ini ialah perkhidmatan premium dan dapat menghantarkan parcel anda secepat mungkin. Okey, baiklah, itu sahaja daripada saya, Luke dari JNT Express. Jumpa anda nanti. Bye.